Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Lia Amira Anorigos. Berita utama, Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar hadir ke istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim di Istana Negara pada Rabu. Istiadat pada hari itu turut menyaksikan Sultan Nazrin Shah melafaz sumpah dan menandatangani surat sumpah jawatan sebagai timbalan Yang di-Pertuan Agong melengkapkan lagi sistem Raja Berperlembagaan yang diamalkan negara. Dengan sempurnanya istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan Yang di-Pertuan Agong ke-17, ia menandakan bermula tempoh pemerintahan 5 tahun Sultan Ibrahim sebagai tonggak kedaulatan dan perpaduan negara seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Turut hadir dalam istiadat tersebut ialah Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Pada Isnin lalu, Tun Dr. Wan Junaidi telah mengangkat sumpah sebagai TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak ke-8 dalam satu istiadat mengangkat sumpah di Dewan Undangan Negeri Sarawak. Laporan seterusnya, Kementerian Luar Negeri Pejabat Wilayah Sarawak telah menerima pengarah baharu iaitu Duta Feni Nuli berkuat kuasa 2 Januari lepas bagi menggantikan Duta Zakaria Nasir. Susulan pelantikan itu, beliau telah mengadakan kunjungan hormat terhadap Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah di Baitul Makmur 2 pada Rabu. Duta Feni Nuli memiliki ijazah Sarjana Muda Social Science di Universiti Sains Malaysia dan mula berkhidmat di Kementerian Luar Negeri sejak tahun 1997. Sebelum lantikan ini, beliau telah berkhidmat sebagai Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Malaysia to Republic of Peru and Accredited to Bolivia, Colombia and Panama selama 4 tahun. Beliau juga pernah ditugaskan di pejabat-pejabat perwakilan diplomatik Malaysia di United Nations, Geneva, Poland, Thailand, Belgium dan Malaysian Mission to the European Union. Selanjutnya, guaduan dalam lulusan pendidikan awal kanak-kanak memainkan peranan penting dalam melahirkan kelompok masyarakat yang prihatin, berkebolehan dan bertanggungjawab pada masa hadapan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, Kerajaan Sarawak sentiasa menyedari pentingnya pendidikan berkualiti untuk semua kanak-kanak kerana ia akan menjadi barisan harapan dan pemangkin kepada aspek pendidikan seterusnya. Menurut beliau, para graduan yang bakal menjadi warga pendidik perlu melengkapkan diri dengan kemahiran tertentu untuk memudahkan mereka menghadapi cabaran pendidikan abad ke-21. Jadi inilah seorang guru yang kita boleh katakan guru yang berkualiti. Knowledgeable, skillful, but also has the right attitude. Sikap dan juga dari segi semangat dan kefahaman yang mendalam tentang pentingnya pendidikan awal kanak-kanak. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa menghadiri Majlis Convocation College Sidma Sarawak ke-8 di Dewan Majma Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah di Kuching pada Rabu. Beliau menambah Kerajaan Sarawak akan terus memperkasa dan memantau perkembangan profesionalisme pendidikan awal kanak-kanak di negeri ini sebagai usaha meningkatkan pengetahuan serta kemahiran pengamal dan pengendali dalam bidang berkenaan. At one time, pada satu ketika dahulu, orang memandang rendah kepada guru-guru pendidikan awal kanak-kanak. No more. All over the world, orang tahu bahawa pendidikan awal kanak-kanak itu sama pentingnya seperti pendidikan di peringkat universiti. Because you are laying the foundation, solid for that foundation for quality human being. Dalam perkembangan di Miri, Datuk Seri Fatimah hadir bagi menyempurnakan penyerahan sumbangan sempena sambutan Tahun Baru Cina daripada Kerajaan Sarawak melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak JKMS kepada seramai 835 orang penduduk. Sumbangan berbentuk wang tunai serta hamper itu disampaikan menerusi Majlis Sejambak Kasih Anjuran Pejabat Kebajikan Masyarakat Bahagian Miri bertempat di Hotel Dinasti Miri pada Selasa. Pada masa sama, Hotel Dinasti juga menyumbang barangan asas seperti ayam mentah, beras serta barangan dapur dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM150 seorang sebagai sebahagian daripada tanggungjawab sosial korporat CSR mereka. Semasa berucap, Datuk Seri Fatimah memberitahu pemberian sumbangan tersebut bertujuan
meringankan bebanan kewangan penerima bantuan dalam persediaan menyambut hari perayaan di samping menambah barangan keperluan sedia ada. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Arun Dalat turut memberikan cek geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM10,000 kepada Hotel Dinasti. Setakat Januari 2024, seramai 7,656 sumbangan telah diberikan kepada penerima yang tersenarai di setiap bahagian negeri ini. Di Dara pula, Kerajaan Sarawak akan terus membantu usahawan-usahawan di negeri dengan melengkapi mereka bukan sahaja dengan prasarana malah termasuk ilmu pengetahuan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Daro Safi'i Ahmad berkata, ilmu pengetahuan dalam bidang keusahawanan juga sangat penting bagi seorang usahawan. Menurut beliau, ini sangat penting kerana bidang keusahawanan hari ini sentiasa dinamik dan berubah disebabkan perubahan pasaran serta masyarakat. Maka perkara ini dapat kita atasi dan dapat kita imbangi apabila peserta ini kita bekalkan mereka dengan ilmu pengetahuan yang terkini yang sesuai dengan masa kini, dan insyaAllah kalau ini sentiasa kita laksanakan dan dimanfaatkan sebaik mungkin oleh para usahawan, insyaAllah mereka akan kekal level dan saya percaya perniagaan mereka juga akan berterusan walaupun perubahan zaman yang berbeza, keperluan yang berbeza, pendekatan yang berbeza, tetapi dengan ada ini pengetahuan yang mereka pelajari dan khusus kita laksanakan, insyaAllah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menyempurnakan Majlis Penyerahan Bantuan Keusahawanan Mobile Kiosk Program Peningkatan Usahawan Bumi Putra Putra di Dewan Masyarakat Daro pada Isnin. Majlis penyerahan ini merupakan satu program peningkatan usahawan Bumi Putra Putra yang berbentuk geran mobile kiosk kepada usahawan kecil Bumi Putra di kawasan Matu dan Daro untuk membantu dan meningkatkan taraf perniagaan mereka. Sejumlah 20 unit mobile kiosk telah diserahkan kepada usahawan yang telah dikenal pasti oleh pihak MDMD di kawasan ini. Sementara itu, pada masa yang sama, satu majlis penyampaian sijil kursus asas keusahawanan dan kemahiran perniagaan anjuran pihak SEDC dan MDMD juga turut diadakan semasa majlis ini berlangsung. Dalam pada itu, Safi'i berkata bahawa Daro semakin pesat membangun dengan pelaksanaan pelbagai projek pembangunan yang secara langsungnya membantu memudahkan urusan perniagaan usahawan tempatan. Sementara itu, Adun Talian Royston Valentine berkata, sebagai usaha untuk memerangi penyalahgunaan najis dadah di peringkat akar umbi, skuad anti dadah peringkat daerah akan ditubuhkan dengan mensasarkan seramai 77,000 ahlinya pada tahun ini. Beliau yang juga pengerusi skuad anti dadah negeri Sarawak memberitahu pihaknya melihat perlunya untuk menubuhkan seberapa banyak skuad ini di peringkat daerah di seluruh negeri bagi mengembangkan lagi peranannya. Beliau berkata setiap skuad di peringkat daerah tersebut akan diketuai ketuanya sendiri. Kita melihat kaedah itu adalah sangat penting sebab keluasan Sarawak ini sangat besar dan keperluan untuk kewujudan skuad di peringkat daerah adalah salah satu cara yang dapat kita gunakan untuk mengembangkan peranan skuad ini di peringkat akar umbi secara lebih meluas. Jadi di peringkat daerah pun kita melihat ramai belia-belia kita yang sudi untuk memberikan komitmen bagi membantu skuad ini dalam melaksanakan pelbagai aktiviti lah. Dan pada tahun ini pun kita meletakkan sasaran untuk mendaftar keahlian skuad anti dadah ini agar kita dapat mencapai target kita yang diletakkan oleh pihak kementerian sejumlah 77,000 keahlian. Berikut menurut beliau dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat skuad anti dadah peringkat negeri Sarawak dan lawatan kerja ke Pejabat Pengarah AADK negeri Sarawak baru-baru ini. Menurutnya, penubuhan skuad di peringkat daerah tersebut akan membantu dalam melancarkan pelaksanaan program membina jaringan kerjasama lebih besar sama ada dengan agensi kerajaan, swasta maupun badan bukan kerajaan NGO serta mempromosi dan kempen kesedaran penyalahgunaan dadah. Ke perkembangan berikut, Institut Koperasi Malaysia IKMA sentiasa proaktif dalam mempromosi dan membudayakan program pendidikan dan latihan serta khidmat bimbingan dalam usaha meningkatkan imej koperasi ke tahap yang lebih tinggi. Lembaga Pengarah IKMA, Datuk Willy Mongin berkata, program memasyarakatkan koperasi Maskop Madani 2024, inisiatif IKMA untuk meningkatkan kefahaman masyarakat terhadap peranan koperasi dalam membangunkan ekonomi komuniti dan negara. Program ini dapat mempromosikan kelebihan dan keistimewaan koperasi
kepada masyarakat serta menghebahkan perkhidmatan dan produk yang ditawarkan oleh agensi di bawah Puskom. Oleh itu, saya berharap agar koperasi di seluruh Malaysia, khasnya di Sarawak ini, dapat meningkatkan usaha, sebab kebanyakan koperasi yang telah berdaftar memang banyak, tetapi yang aktif itu tidak begitu ramai. Jadi kita harus memainkan peranan untuk mengaktifkan aktiviti dan juga perniagaan koperasi ini supaya ia boleh membantu masyarakat dan juga boleh membantu negara kita. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian penutupan program Maskop Madani Ikhmah Zon Sarawak 2024 di Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK pada Rabu. Dato' Willy yang juga Ahli Parlimen Puncak Borneo menambah, beliau melihat ramai ahli koperasi di negara ini mempunyai potensi yang tinggi tetapi jumlah yang berjaya dan aktif amat rendah. Mengesa kepada semua ahli-ahli koperasi supaya harus terus meningkatkan taraf pengetahuan ataupun exposure supaya mereka ini terdedah kepada teknologi baru, terdedah kepada cara kepimpinan strategik yang baru dan cara membuat perniagaan yang lebih strategik yang baru. Maka dengan itu baru kita boleh bersaing, bukan saja bersaing dengan pesaing kita dalam industri yang sama, tetapi kita juga boleh bersaing daripada negeri, negara dan sebagainya supaya kita boleh menjadi lebih kompetitif. Sekian edisi tengah hari bersama saya Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Berita tengah hari ini diakhiri dengan rakaman visual Istiadat Sultan Ibrahim diisytiharkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17, Daulat Tuanku. #SaluranInformasiRakyat. Salam UKAS.